친해. 친해, 애니웨이 그치. 왜? 여기 나가. 냠냠냠. Nah, kita drive. Stress. Sis, kau kait tangan. Back. Tayar boleh dipecah ni tak? Dapat pecah tayar tak? Ih. Ya Allah. Wow. Saya mau duduk luar, saya mau tembak orang. Buat sebelahnya kelak. Singet aja. Temu kereta pada ha. Aku cuba tembak. Kena tak? We've been locked, see ha? It's okay, I can... It's okay. It's okay! Siap lagi. Ay, apa kejadian di waktu? Siapa kalah teh? Api mati. Oh, aku mati. Oh, aku mati juga kan? Mati juga. It's okay kan? Dia, revive mereka dua. Revive apa? Ada. Ni kamu ni kecil tu. Ada orang. Ada orang pakai lagi. I know. Sini kamu kecil tu. Dekat situ. Ada orang. Hello? Datanglah, okay. Siapa di recall itu? Dua-dua kan? Dua-dua. Dia kau tapuk dia, ada orang saya itu. Oh, ambil dua ada weapon tu. Oh, terus masuk rumah saya. Ya, diri. Hatiku. Nyem aku. Apa kau orang atas tu? Seorang aja nak. You're dead man. What? Wow. Revive me dah. Jadi. Kau ngasam. Tepi kita. This is Sparta! Badan juga.
revive you dulu. Loot nya lah. Loot Nadia lah. Eh, kami dah loot Nadia. Ya enggak, adoi. Adoi je. Adoi siapa? Oh, once pakai je. I see, I see. Di situ lah paling dekat. We need to go, yes. Tempat lain lagi. Ya, Pak. Kuang asam. Oh, tak knock kah? Silah, dekat. Ya, dekat ada orang. Atas grass lah. Atas, atas bukit. Enemies ahead. Ni belakang tower ya, pandai je tak. Nah, kita naik atas. Ah, tak register. Sini ya. Ah, yes, yes, yes. Yes, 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 yes lah. Ini pastinya belakang kiri lah. Nicole is trying. That's in the time. Ooh, good strategy. Ah, mati ya. Ambil kecil. Ini ada 80 seconds je. Yeah. Okay, okay, okay. Mati. Dua-dua dapat nak? Dua-dua dapat. Oh, apa bunyi ya, Teh? Dia tahu eh. What? Kereta kena juga. Oh. Nah, dia pun cut ni. Ada sama-sama. Dia dekat sihat eh. Boleh. Ah, kami ada dulu. So, you pun lebih. Lagi boleh pakai ke kereta? Boleh, boleh. Eh, siapa? Kereta nak lah. Cek lah heli. Jangan, jangan. Ya. Cari kereta aja. Oh. Kalipeng aja pop tu sila. Kan dua kali ni mati kena vehicle explosion. Tadi kopi dan bah. Tak nak tembak sekali ni. Parai tak. Wah, pernah rendah. Oh, heli. Oh, heli. Pernah rendah nanteng. Dia si panjang buat tank. Si asal dengar je bunyi missile lock nak keluar aja. Sebab kita si tahu bah dari sini. Yeah. Okay. Hujan terus. Ya ada baik. Eh, ha? Mission failed.